Assalamualaikum, selamat pagi rakan-rakan The Gravelers Empire Channel. Pada pagi ni kita nak buat sedikit review lah. 3 bulan selepas konsisten rawatan penyakit kulat hawa daun. Sebelum tu saya mohon bantuan rakan-rakan untuk membantu saya berkembangkan channel saya lagi dengan menekan butang subscribe dan tombol notifikasi untuk mengikuti lah segala info-info menarik khususnya berkaitan tanaman dan bandar dan hal-hal berkaitan pertanian. Saya juga berharap rakan-rakan berada dalam keadaan sihat sejahtera sampai keluarga tersayang dan dipermudahkan segala urusan. Okey. So, kita nak buat review lah. Pokok ni 3 bulan selepas rawatan penyakit kulat hawa daun. Kita tengok sekarang ni alhamdulillah dah beransur pulih. Pokok dia. Cuma ada sikit-sikit lah penyakit hawa daun. Hawa daun. Tapi masih dalam kawalan lagi lah. So kita tengok. Pucuk dah sentiasa keluar lah. Kita tengok. Ni pun dah pucuk dah keluar balik. Sebelum ni kuatlah serangan penyakit hawa daun. Tapi sekarang ada sikit-sikit lah. Kita tengok dah semakin pulih lah. Okay, alhamdulillah sekarang pucuk pun dah keluar dengan pucuk baru lah keluar. Alhamdulillah, kita tengok pucuk baru dah start keluar lah. Selepas rawatan rutin penyakit kulat hawa daun. Pucuk dah start keluar banyak. Pokok pun dah tengok semakin okey lah. Dah sihat lah. Okey, alhamdulillah dah pucuk baru dah start keluar semula lah. Sebelum ni memang kata kering. Sebelum ni teruk lah kena penyakit hawa daun. Jadi sekarang dah semakin pulih. Alhamdulillah. Okey rakan-rakan. Anda boleh tengok. Ini dah pulih lah pucuk dia. Pucuk dia dah keluar banyak. Dia dah keluar. Dah semakin pulih lah. So saya rasa sampai situ saja perkongsian daripada saya. Jangan lupa like, share and comment. Kita tunggu next video. Assalamualaikum.